Baiklah, selamat pagi kepada semua pencara PKK. Selamat datang ke webinar pengukuhan SIDOS kita untuk hari yang keempat. Dan topik kita pada pagi ini adalah Big Blue Button. Dan saya, Anna Elisha, sebagai moderator untuk sesi kali ini. Penceramah kita untuk topik pada pagi ini adalah Puan Syamsia, selaku pegawai e-learning PKK dan juga pencara dari Jabatan Kejurutaan Elektrik. Dan seperti biasa, sekiranya para pencara ada sebarang pertanyaan, selepas sesi webinar ini, sila kemukakan soalan anda di ruangan Q&A yang terletak di sebelah kanan paparan skrin anda, okay, dan hantarkan kepada host dan panelis. Ya? Dan kami akan cuba untuk menjawab soalan anda. Baiklah, saya akan teruskan dan berikan sesi ini kepada penceramah kita, Puan Syamsia. Okay, terima kasih kepada Puan Anna. Okay, assalamualaikum dan selamat pagi semua. Okay, seperti yang telah diwawakan sebelum ni, pada hari ini kita akan pergi kepada tajuk yang baru, iaitu Big Blue Button. Okay, Big Blue Button ni telah diplain di dalam SIDOS ya. Okay, sekejap ya, saya share saya punya slide. Okay. Okay, tajuk hari ini adalah Big Blue Button BN. Okay, Big Blue Button BN ni telah pun diplain di dalam kita punya platform. Semua pensyarah di dalam setiap platform memang ada Big Blue Button. Okay, objektif kita pada hari ini adalah okay, ada dua je, iaitu yang pertama untuk mengetahui fungsi Big Blue Button BN. Dan yang kedua, cara-cara untuk menggunakan Big Blue Button BN semasa kita nak buat kelas online. Okay, sebenarnya Big Blue Button BN ni, dia lebih kurang macam yang sekarang ni kebanyakan kita buat kalau sesi live macam sekarang ni kita guna Webex, kita guna Zoom, ada guna Google Meet, ada guna Microsoft Teams. Okay, so yang ini memang dah sedia ada, telah diplain di dalam platform SIDOS. Okay, saya tunjuk slide dulu macam mana nak buat. Mungkin tuan-tuan, puan-puan yang mana di depan komputer boleh buka SIDOS teruslah. Okay, kalau nak ikut step by step daripada saya punya slide ni. Okay, yang pertama, tuan-tuan, puan-puan mesti masuk ke dalam LMS masing-masing. Okay, bila dah masuk dalam LMS masing-masing, okay, saya tunjuk jugalah. Okay. Masuk dalam LMS. Kemudian, make sure turn editing on. Okay. Selepas turn editing on, okay, klik pada add an activity or resource. So, kita akan nampak big blue button dekat sini. So, klik big blue button. And then, kita klik add. Yeah. So, dia akan pergi ke paparan yang seterusnya untuk kita set up. Okay. Dekat sini, instant type ni, dia ada tiga jenis. Yang pertama, room or activity with recording. Maksudnya, kita nak record kita punya audio ni dengan aktiviti kita. Yang kedua, kita tak nak record. Cuma kita nak buat kelas online je. Okay. Yang ketiga, hanya untuk recordings only. Tapi saya cadangkan ataupun lebih baik kita guna yang pertama adalah room or activity with recording sebagai bukti nanti ya. Okay, yang kedua general setting. Okay, virtual classroom name. Ini kita kena masukkanlah apa nama virtual classroom kita. Okay, contohlah pada hari ini kita nak belajar topik satu. Contoh. Okay,
Okey. Kemudian, okay, sini ada kalau kita klik pada show more. Okey, ni description supaya dapat paparan di depan. Paparan ni adalah seperti ini. Sorry. Paparan tu yang di depan, siapa yang biasa guna? Untuk yang di bawah tu, okay, saya tunjuk balik. Yang di sini. Display content page tu dekat sini. Kalau kita nak dia nampak di depan ni lah. Okay, kalau nak buat. Kalau tak nak buat, tak apa. Okay, so saya mula semula. Sorry. Okay. So, masukkan katalah topik satu. Okay. So, kalau nak masukkan untuk display this, okay. Kalau kita nak masukkan description, kemudian mestilah klik display description on course page. Kalau kita type sini tapi tak tick sini, maksudnya kat depan tu tak nampak lah. Budak akan nampak bila dia dah klik di dalam. Okay. Send notification. Kalau kita klik ni, di mana dia hantar notification tu? Okay, apa yang saya dah try semalam, dia hantar pada message pelajar. Maksudnya, di dalam platform, bukan di email mereka. So, maksudnya pelajar bila dia buka je, apa tu? Buka telefon, kalau diorang guna model, diorang akan nampak lah kat situ ada message. Kalau diorang buka komputer, diorang akan nampak message. Okay, biasa guna message kan dalam CDOS. So, akan nampak message itulah. Itu kalau kita nak guna send notification. Okay, next. Okay, yang ni jelas eh. Okay, step nombor satu. Klik ni, klik add. Kemudian nombor dua ni boleh pilih. Okay, masukkan nama virtual classroom. Okay, ini setting. Okay, next. Okay, activity room. Activity or room setting. Ini kalau kita nak buat welcome message. Maksudnya selamat datang ke kelas online ke ataupun berjumpa lagi kita pada hari ini. Kalau kita nak buat lah. Okay. Contoh saya buat. Okay. Kemudian di bawah ni ada. Dia dah default session can be record. Maksudnya kita boleh record lah session kita ni. Okay. Yang satu lagi ni adalah wait for moderator. Maksudnya kalau kita klik. So, student tidak boleh masuk lagi dalam room ni selagi kita pensyarah tidak masuk. Okay. Tetapi, apa yang saya dah try sepanjang petang semalam dengan malam tadi, dengan pagi tadi, saya cadangkan. Kita tak perlu klik yang ni. Sebab, okay. Okay, sebab BBB ni, saya rasa dia dia kena ada powerful connection. Okay. Kalau guna Wi-Fi, macam susah sikit untuk masuk lah. So, kalau kat rumah pun memang kena guna kabel. Maksudnya kabel internet, baru dia boleh laju. Okay. So, untuk kita tidak, kalau sebab kalau kita klik ni, katalah pelajar ada yang guna Wi-Fi ke apa, ataupun lain internet yang tak kuat, pelajar memang tak dapat masuk. Yalah, ada duduk 5 minit ke 10 minit ke, diorang tunggu takkan dapat masuk. So, saya rasa jangan, saya cadangkan jangan klik. Okay, biarkan je. Okay, next. Recording setting memang tidak ada apa-apa. Tak ada apa yang kita boleh set. Okay. So, dekat participant. Dekat participant ni, ada tiga. Satu, all users enroll. Maksudnya, semua participant yang telah ada di dalam platform kita. Kalau dalam platform ni, ada tiga pensyarah mengajar, ada tiga kelas, katalah bilangan pelajar 180. So, semua semua user tu lah. Okay, kita akan enroll. Okay. Atau kita boleh pilih, okay, secara default, all users enroll, telah pun di-invite sebagai viewer. Okay. Kalau kita nak guna role, okay, kalau kita nak guna role maksudnya, kat sini adalah, okay, semua role ni lah. Tapi yang kita ada, manager, teacher, student kan. So, manager adalah penyelaras khusus platform.
teacher, penyelaras khusus juga dengan pensyarah lain yang mengajar subjek yang sama. So, kalau kita pilih role, kita guna role, katalah kita pilih teacher, siapa-siapa teacher, kamu tekan add, siapa-siapa teacher dalam grup ini, dia boleh masuk. Walaupun dia daripada kelas yang lain. Dan kita boleh assign dia sebagai moderator juga. Maksudnya boleh ada dua moderator dalam kita punya satu sesi. Okay. Kalau kita nak pensyarah, student tertentu je. So, kita boleh pilih user, kita boleh pilih. Katalah kita nak beberapa orang saja. Kita nak berbincang dalam mungkin 5 orang. So, kita add. Okay. Ini cara kalau kita guna user. Okay. So, kalau tak nak, nak cancel, boleh delete. So, kalau macam ni, okay, contoh saya buat, okay, all user je saya buat. Semua sebagai viewer. Okay, saya guna user sebagai moderator. Okay, next. Schedule for session. Ini bila kelas kita akan bermula. Okay. So, kena klikkan enable dua-dua ni. Okay, ini pukul berapa? Katalah, kelas kita akan bermula pukul 10 minit. 10.12 lah. Setelah saya buat sini, 10.14. Okay, join clause. Pukul berapa? Kita tak benarkan student masuk. Paling lewat kita bagi macam biasa kalau kita tengok. Okay, paling lewat kamu boleh datang 15 minit je. Lepas tu saya tak nak bagi kamu masuk. Saya tutup pintu. Itu kalau face to face lah. Okay. Okay, ni kalau online, maksudnya kita boleh larang juga student daripada masuk. Okay, katalah sampai pukul 11 lah kan. Paling-paling, kelas kita 1 jam je. Jangan lama-lama online ya. So, katalah 10.30. Okay. Kemudian, common mode setting. Yang ini kita boleh pilih visible group atau separate group. Sama je. Kemudian, restrict access. Okay. Dalam sini, kekat participant saya dah buat dia semua student. Sedangkan subjek ni ada 3 pensyarah. Ada 3 kelas. Maksud saya dalam kelas ni ada 3 kelas. Tapi saya bukan nak jual, nak buat semua. Saya cuma nak buat kelas saya je. So, pilih dekat restrict access. Pilih dekat group. Okay. Student must kat mana? Apa nama group kita? So, kelas saya adalah di E4A4B. Okay. Boleh? Kalau ada soalan, boleh terus type . Hantar pada all panelists. Nanti Puan Ana boleh tolong tengok. Okay. Untuk activity completion, ini semua orang dah tahu kan? Ini dah biasa buat sama ada nak manual 5 atau show activity as complete. Okay. Kalau manual 5, ingat pelajar kena tick kotak tu. Tapi kalau kita klik show activity as complete, dia automatic tick bila student dah join kita punya sesi ni. Okay, ini cara untuk setting. Kemudian kita boleh save and return to course. So, inilah paparan dia tadi. Tajuk saya tadi topik satu kan. So, kalau tengok sini. Saya buat tadi, okay. Kena turn editing off dulu. Okay. Saya cakap tadi 10.15 kan, saya tak tukar pun sini. Okay, ini adalah cara untuk setting. Okay, macam mana nak masuk? Okay, bila kita sebagai pensyarah, okay, dekat dashboard kita ni, dekat timeline, okay, akan ada tulis sini. Kita akan nampak lah. Oh, hari ni saya ada online lah. Kelas pukul berapa saya buat ni? Okay. Ini kita punya ni lah. Okay. Tidak pun, satu lagi nak masuk tak perlu. Kalau tak tahu nak masuk sini, tadi kena ingat lah kita buat dekat mana. Kalau buat kat sini, okay. Kita klik lah dekat sini. So, boleh klik. Okay. Sampai sini, dekat visible group ni kita kena setting semula. Kita nak siapa? Kalau all participant, semualah. Okay, kalau tak kita nak pilih pelajar kita je. So, my group lah. My group.
Okay, and then kita akan klik pada join session. Okay, untuk makluman ni memang slow. Okay, BBB ni memang slow, jadi kena sabarlah. Okay, saya takkan klik join ni sebab kalau saya klik memang dia akan ambil masa yang lama sebab kita nak demo kan. Okay, so saya pergi ke pada slide saya dulu. Okay, yang ni dah tadi. Cara kita setting. Okay, yang ni pun dah. Okay, ini paparan dalam platform tadi eh. Okay, ini dekat timeline. Okay, yang ni tadi. Kemudian kita join session. So, bila join session, dia akan keluar ni lah. Untuk kita guna audio ataupun tidak. Biasanya kita sebagai pensyarah, kita akan ambil mikrofon. And then, dia akan test kalau suara okey, akan keluar paparan ni lah. Okay. Kalau student, biasanya kita akan suruh student, galakkan student untuk ambil listen only saja. Okay. Okay, inilah paparan big blue button kita. Okay. So, dekat tepi ni dia ada message, dia ada public chat, dia ada note, share notes, dan users. Ini saya login seorang. Okay. So, tadi yang welcome message tu, dia keluar dekat sini. Selamat datang ke kelas online hari ini. Yang ini ni memang automatic lah sebab dia daripada BBB punya. Okay. So, ini paparan dia lah. So, dalam sini dia ada terangkan. Ini nama kelas kita, nama topik. Okay. So, boleh start recording. So, ini ada feature-feature yang ada di dalam big blue button. Okay. Ada chat. Chat boleh personal dan juga public, webcams, audio, emojis, breakout rooms, okay, polling, screen sharing, multi-user, whiteboard. Okay, saya terangkan sikit eh. Chat ni macam biasalah kita kalau public chat sini, bila kita chatting sini semua akan nampak. Kalau kita nak public private chat, kita akan klik nama pelajar tu dan kita klik lah. So, hanya pelajar tu saja yang nampak. Okay, webcams ni untuk share lah. Semua pelajar boleh share webcams. Okay, dan dia akan nampak lah paparan dekat sini. Kalau ada 10 orang, 10 orang. Kalau ada 20 orang, 20 orang. Saya macam dimaklumkan dia boleh masuk seramai 100 orang. Tapi saya tak try lah kan. Seramai 100. Yang kami try tadi berapa orang ya? 5. 5 orang. Yang kami try tadi adalah 5 orang. Okay. Audio untuk ni lah kita bercakap lah kan. Okay, emojis ni, okay, dekat sini express yourself. Dekat kita punya gambar dekat sini nanti. Emoji sama ada kita dengar sedih ke apa, dekat situ lah. Untuk kalau, itu untuk tunjukkan kita punya logo je lah. Okay. Okay, breakout rooms ni, maksudnya katalah kita tengah buat perbincangan, kita tengah bagi tahu, kita dah ajar student dalam masa 10 minit. Yang masuk kelas masa tu 30 orang. Okay, sekarang saya nak buat discussion. Saya bagi kamu satu topik ni, kamu discuss dalam grup yang kecil. So, kita akan buat breakout rooms. So, student akan discuss antara mereka sahaja di dalam grup tu. Okay, itu namanya breakout rooms. Okay, polling ni untuk polling lah. Tapi kalau macam yang dalam ni, mungkin kita boleh buat macam pop quiz lah. Okay, kita bagi soalan, kemudian suruh student jawab. Dan kita akan nampak lah student ni jawab apa. Okay. Okay, screen sharing. Screen sharing ni siapa-siapa boleh share. Presenter ke, moderator ke, student ke. Student dia boleh present. Dia boleh share screen dia kalau kita jadikan dia sebagai make a presenter. Okay, multi-user whiteboard. Ini multi-user whiteboard seperti ni. Okay, bila pensyarah onkan dia, okay, semua student yang ada dalam ni boleh interaksi dengan kita. Dan bila dia orang apa tu mouse over, dia orang punya mouse tu, cursor tu, kita akan nampak lah keluar nama siapa. Ya, yeah, maksudnya mungkin kalau macam kita rasa, okey kita panggil Ahmad. Kamu rasa ini apa? Okey, dia boleh tulis, dia boleh lukis. Okey, waktu tu jugalah. Okey. Takkan ni faham ah? Okey. Dekat sini, dia akan berikan ini slide pertama. Okay. Kat sini ada 20 slide kosong. Untuk kita buat
mengajar lah. Maksudnya kalau kita nak buat apa, buat pengiraan ke, nak conteng-conteng ke, nak tulis ke dengan student, kita boleh guna slide 2 sampai slide 20 ni. Dia kosong. Okay. Okay. Next. Okay, ini paparan. Bila semua student dah masuk, okay, so pensyarah atau moderator dia punya paparan adalah 4 segi. Okay. Student dia akan jadi bulat. So dekat sini ini ada lambang dia. Maksudnya kita nampak student hanya mendengar. Okay. Okay, pelajar atau viewer. Okay. Dekat mana yang saya cakap tadi untuk diorang set diorang punya emoji. Okay, bila kita klik nama kita tu, ada set status. Inilah emoji yang dimasukkan. So, kalau kita pilih contoh happy, so sini akan keluar gambar happy lah. Sedangkan sekarang kalau contoh saya keluar SH kan. So, kalau saya dah pilih emoji ni, dia akan keluar gambar emoji. Emoji happy. Itu maksud emoji. Okay. So, untuk yang dekat presenter ni, kita boleh, kita sebagai moderator, kita boleh set status kita dan kita boleh mute user. Kita boleh mute semua orang. Okay. Okay, ini bila kita klik pada student. Bila kita klik pada student, apa yang kita boleh buat? Kita boleh buat dia, kita boleh start a private chat. Okay. Kemudian, bila kita nak dia present, okay. Nak dah, saya nak kamu pula present apa yang saya bagi tugasan minggu lepas. So, kita jadikan dia sebagai presenter. So, dia boleh present lah dan dia boleh share screen apa yang dia nak. Okay. Kemudian, remove user. Mungkin, macam mungkin yang first tadi tu, kita tak masuk. Kita silap. Cakap, ini bukan pelajar kelas saya lah. Salah ni. Okay, kita remove dia lah. Kita boleh remove. Okay. Kemudian, public chat. Public chat yang tadi tu. So, dekat sini paparannya. Semua akan nampak lah. Okay, kalau tuan-tuan perempuan tengok, memang jangan, memang sini ada ni lah. Mungkin tuan-tuan perempuan tengok, selamat pagi. Padahal nampak ni kan pukul 4.18 petang. Sebab saya baru test petang semalam ni. Okay. Lupa pula sebab kelas petang. Tapi okay, semua saya berjawab sebagai, ini sebenarnya saya try login sebagai student ni, bukan student masuk pun. Okay. Sebab saya nak buat manual kan, nak tunjuk contoh. So, yang ni abaikan jangan ni pula, jangan pula ini pun jadi isu Sebab petang tapi pagi. Okay. So kat sini lah kita boleh nampak public chat. Okay. Boleh Okay. Kalau kita start a private chat, kita pergi klik pada nama student tu. Kita klik start a private chat. Okay. Bila kita dah type nama student tu, kita dah masukkan kita punya message. Student tu, ini paparan student. Dia akan nampak. Ada message daripada Puan Zantia. So dia akan buka. Bila dia buka, dia nampak lah. Apa dia punya, saya punya message tu. So, dia pun boleh balas ni. So, hanya kami dua sajalah yang nampak. Ini private chat. Okay, ini setting dekat atas. Okay, sebelum tu kita tengok. Kami dah buat dah sebenarnya. Okay, ini yang kami tengah setting, tengah live sekarang ni dalam BBB. Okay. So, saya sebagai ni moderator, ini sebagai student. Okay. So, dekat sini, okay, ini adalah ini adalah public chat. Okay. Yang tadi tu saya cakap, okay, ni kita boleh expand lah. Ini bila kita klik, ni saya cakap tadi, kita boleh set status. Katalah saya set status sebagai confused. So, akan keluar di sini lah. Muka confused. Okay. Kalau untuk yang student pula, ini dia punya ni lah. Apa yang kita boleh buat. Kalau kita nak remove, kita boleh remove. Okay, Sabtu tengah tersenyum saja tu ya. Okay. Kemudian kita pergi kepada, okay, ini untuk setting yang ini. Okay, clear all status icon. Katalah mungkin Puan Ana tukar status dulu.
Jadi nama kamu? Aisyah. Cik Sabtu, cuba tukar status. Cik Sabtu dengar tak? Tukar status Cik Sabtu. Klik. Okeylah, tak apalah. Okey. Contohlah puan, okey, puan Ana ni sebagai Nur Sazlina. Okey, saya nak remove. So sinilah clear all status icon. So semua dengan selesai sekali tak ada. Okey. Kemudian setting yang kedua, mute all user. Kalau saya mute all users dengan saya sekali, dengan moderator sekali dia akan mute. Kalau kita pilih mute all users except presenter, okay, semua student kita mute lah kecuali presenter. Ini save username ni dia download lah, okay, untuk save. Okay. So yang ni create breakout rooms, nanti saya tunjuk. Okay, next. Ini setting tadi. Okay, ni yang saya bagi tahu. Dia dah buat semua icon-icon ni. Bila kita clear all status icon, so dia akan kembali kepada asal. Okey, untuk log view, untuk log viewers, apa dia punya ni? Okey, ini. Kita boleh log lah. Kita boleh setting untuk apa yang kita nak log, apa yang kita tak nak. Contoh share webcam, see other viewer webcam, kita boleh buat lah. Okey, kat sini dia punya log viewers. Okey. Okay, next. Ini adalah share notes. Okay, share notes ni bukan bermaksud kita share nota kita. Dia macam untuk kita type dekat situ. So, macam ni. Okay, saya type je. Kemudian, student akan nampak lah kat paparan ni. Oh, bila ada merah ni maksudnya ada notes. So, bila diorang buka, diorang nampak apa yang saya type. Macam chatting jugalah. Macam public chat. Cuma ni dalam bentuk notes. Dan kalau kita viewers tadi, kita ada log viewers kan, kalau kita tak set, kita tak setting diorang, kita block diorang untuk untuk type dalam ni, so dia boleh type juga dalam ni. So dia boleh tanyalah. So dia tak akan tanya dalam apa? Dia tak tanya dalam public chat, dia terus tanya kat sini. Okay. Dan apa yang kita buat ni, okay, yang kita type sini, kita boleh export dan simpan di dalam bentuk-bentuk file yang ini. Okay. Contoh. Kita pergi pada share note. Okay. Sementara tunggu di loading tu. Okay, sudah. So, saya boleh buat ni lah. Okay, contoh. Ini kalau dia tak nak bercakap. Kalau pensyarah tak nak bercakap lah. Okay. So, dia akan type sini. Okay. So, yang ini. Saya tengah type ni mungkin. Okay. Cik Sabtu. Puan. Puan Ana. Cuba type juga. Ini Puan Ana tengah type. So kalau dekat sini maksudnya kita tak nampak lah siapa, maksudnya tak ada control. Okay, kita tak control sebab kita tak block student ni daripada untuk type dekat share notes. Okay, ini Puan Ana. Okay, itu maksud share notes. Okay, next. Okay, ni share webcam. Okay, kalau saya nak tunjuk share webcam, saya kena tutup dulu. Saya kena tutup dulu, saya punya kamera di sini.
Okay. Tak apa, tak perlu. Tengok je, okay. Share webcam. Dekat kualiti ni, okay, dia ada low quality, medium, high, high definition. No need lah saya rasa untuk pilih yang high-high nanti kan tak boleh nak on pula kan. Saya rasa low quality pun dah cukup okay. Okay. So, bila kita dah pilih low quality, kemudian nanti dia default. Default dia adalah low quality. Kemudian kita akan klik button share. So, inilah paparan dia. Okay. Okay. Ini yang kami tengah buat ni tadi tu. Okay. So, kalau ada 5 orang, so tengah semua on. So, dia benda ni macam ni. Dan bila paparan macam ni, kita boleh alihkan dia nak ke bawah atau nak ke atas. Okay. Dan kalau kita nak sebagai moderator, kita boleh buat dia sebagai, kita boleh nampak semua. Okay. So, ni cuma, oh semua nampak. Ini cuma moderator je lah yang nampak macam ni. Okay. Okay, untuk tools, okay, yang di sini. Okay, tools yang ini ni, okay, ini tools. Kita ada pen, pen ni untuk kita gerak-gerakkan lah, tapi ni sebab ini adalah gambar. Okay, cuba saya tukar. Saya upload. Saya harap tak lama. Okay. Ini tu dia ada pen, dia ada pensel. Maksudnya pen ni untuk kita gerakkan. Guna tangan tu kan macam biasa. Okay, ini untuk kita conteng lah. Okay. Ni lah macam ni. So saya conteng sini. Kita boleh tukar warna dia di bawah sini lah. Okay. Ini kita nak lukis 4 segi. Okay, 4 segi. Yang ni kalau nak lukis triangle. Ini kalau nak lukis bulat. Yang ini kalau kita nak linekan dia. Buat underline. Kalau nak masuk teks, kita masukkan teks. Nak tukar warna semua di bawah. Berapa ketebalan saiz kita punya tu berada di bawah sini. Okay. Okay, yang untuk undo ni. Dia kalau, dia boleh undo sekali je. Sebab dalam ni dia tak ada eraser. Kalau macam apa. Macam yang saya rasa kalau yang lain tu zoom apa semua tu kan. Macam pen, macam pen pun kita ada eraser kan. Ini tak ada, dia tak ada eraser. Yang dia ada undo dengan delete. Delete di bawah ni. Okay, kalau undo, yang kita, letihlah kita nak undo satu-satu. Contoh yang ni yang side saya nak undo yang ni. Tapi saya dah lukis sebab banyak, semua tak dapat. Apa yang paling senang adalah delete. Okay. Okay, contoh yang macam ni ya. Inilah pen. Pen ni kalau kalau benda ni besar kan, kita boleh besarkan dia. Okay. Ni paparan ni boleh fit tu. Inilah. Kita boleh buat. Kalau nak buat full screen, kita boleh full screen. Okay. Ni full screen. Okay. Kemudian pensel. Pensel lah. Ya, tak sangat. Okay, tukar warna. Inilah. Okay. Ini hanya moderator boleh buat lah. Penceramah. Pensyarah. Okay, kemudian yang ini adalah rectangle untuk lukis. Rectangle lah. Okay. So, tengok bila saya undo. Dia undo satu-satu kan. So, nak cepat. Untuk saya buat. Nak cepat, kita guna clear all annotation. So, clear lah. Okay. So, yang ni pun guna. Kalau kita mengajar, kita nak highlight lah kan. Okay. Kalau text. Okay. Ni text. Okay. Okay. So yang ni clear untuk tools.
Okay, saya dah terangkan 1, 2, 3. Yang keempat, turn multi-user whiteboard. Okay, yang saya diterangkan tadi masa awal-awal, multi-user whiteboard untuk draw together, maksudnya bersama-sama. So, bila saya tengok macam ni contoh, okay, ni nama saya, ini student lain, okay, ni siapa. So, kita boleh nampak siapa yang sama-sama pada yang di atas. Okay, contoh, kita buat real. Okay, saya turn on. Okay. So, mana student saya yang lain ni? Puan Ana, Puan Cik Satu. Okay, Cik Satu ada situ. So, Cik Satu boleh nak buat apa? Okay. Ha. Kita macam ni lah kan. Sebab kita tak benarkan diorang, kalau diorang, apa tu, kalau semua on suara akan keluarlah. Sini semua suara bercakap banyak kan. Okay. Yang ni saya memang tengah off lah semua. So, cuma nampak tangan je yang bergerak lah. Okay. Boleh eh? So, off balik. So, bila saya dah off, diorang tak boleh nak buat apa-apa lah. Okay. Okay, untuk yang tools tu, okay. Clear untuk yang ni semua ni. Okay. Next, kita pergi kepada, okay, yang di bawah ni. Action ni. Kita ada tiga. Start a poll, upload a presentation dengan share an external video. Okay, kita start daripada, saya ajar dulu upload a presentation. Okay, macam ni. Upload a presentation, kemudian kita masukkan file kita ke dalam, inilah pilih. Okay, dia tak kisah file apa pun, jenis apa, tapi dia kata we recommend PDF file for best result. So, bila kita dah upload sini, masukkan. Dekat sini dia ada dua pilihan. Sama ada yang pertama ni, kita boleh pilih sama ada file yang kita nak present nanti, student boleh download ataupun tidak. Okay, kalau student boleh download, kita kena enablekan ini lah. Okay, ini dia punya function dia. Dia punya icon dia, sorry. Okay. So, kemudian kena klik pada upload. Bila dah upload, dia akan ke ini paparan dia. Okay, paparan yang akan. Okay, inilah contoh yang saya buat ni. Contoh saya upload, okay, ni saya delete. Saya balik ambil semula yang tu. Itulah saya ambil yang ni. Okay, PDF kan? Okay, dah. Dia dah klik. Sekarang kita klik upload. Tapi saya tak klik yang ni tadi kan? Okay, klik dulu. Able. Supaya boleh. Fail for this man. Okay. Tak dapat lah ni. Mungkin saya sekejap ni. Okay. Klik dulu. And then upload. Okay. Bila kita dah upload file tu. Jadi ada beberapa paparan lah. Kalau tengok kat bawah ni. Sini kita boleh minimiskan dia, kita boleh besarkan dia. Kita boleh buat fit to width. Ini boleh buat sebagai full screen. Okay. Dia tak dapat juga. Kita tukar yang lain lah. Dia tak nak. Okay. Macam ni lah. Kita kena try and error lah. Sabar je lah. Okay. So ini paparan untuk fit to width lah. Asal original dia macam ni. Kemudian bila kita klik fit to width, dia jadi first jadi apa tu? Ni portrait kan? Dia jadi landscape. Kemudian kalau tak nampak, kita boleh zoom dekat sini lah. Okay. Ni boleh kecilkan balik. Okay. Paparan seterusnya adalah paparan full screen. Kalau nak full screen, klik ni je lah. So dia akan jadi full screen. Dapat? Okay, dapat. So, inilah. Okay, inilah saya punya tadi. Sama je, cuma tadi dalam bentuk PowerPoint. Yang ini dalam bentuk PDF. Okay, nampak ni? Inilah kita boleh download. Download the original. Tapi kalau tadi kita tak benarkan, ikon ni tak ada lah. So, itu terpulang tuan-tuan, perempuan. Sama ada nak set, belajar. Boleh download ataupun tidak. Okay. So, ni boleh. Saya dah tunjuk juga tadi kan. Okay.
So sini boleh tahulah ada berapa slide. Ya. Yeah. Kita besarkan. Ya. Yeah. Kita boleh. Okey. Tidak pula. Okey. Okey. Next. Okey, itu untuk download presentation. Kalau nak download tadi, sajalah download. So, dia akan download. Okey. Okey, start a poll. Okey, start a poll. Ini lebih kurang macam start a poll ni, kalau kita buat, kita nak pelajar jawab lah. Soalan kita tu sama ada guna yes atau no ataupun guna ABC. Okay. Contoh macam ni. Tapi kita kena, sebelum kita nak buat start a poll, make sure kita dah buka soalan tu. So kata macam ni kan, cikgu pelajar, okay, saya nak buat pop quiz. Okay, kita pergi pada next slide. So baru kita klik pada start a poll. So dekat sini, start a poll, sini ada yes or no, true or false, A, B, A, B, C, A, B, C, D, A, B, C, D, E. A, B, C, D, E, sorry. Kalau nak create sendiri pun boleh. Okay. Kata yang ni saya buat true or false. So, saya buat macam ni je lah. True or false. Okay. Saya minta Cik Sabtu dengan Puan Ana untuk jawab. Okay. Puan Ana dah jawab true. Cik Sabtu. Okay. Cik Sabtu pun jawab true. So, ini bukan true maksudnya. Okay. Kat sini ni bukan menunjukkan jawapan ni betul. Tidak. Ini nak menunjukkan bilangan pelajar. Okay, bilangan pelajar yang menjawab true ada 2 orang seramai 50%. Okay. Kemudian pelajar tak akan nampak berapa ramai yang jawab ni. Selagi kita tak klik pada publish polling option. So, nampak dekat sini kan. Okay, 2 orang jawab. Ni bukannya maksudnya betul. Okay. Tolong faham ya. Ini maksudnya bilangan pelajar yang jawab. Okay, katalah next slide. Okay, soalan ni. So, kita akan. Okay, sini ada satu lagi. Bila kita dah next slide, sini ada quick poll. Dia akan pilih. Dia akan dah buat. Terus dah. Dia tahu kita buat AB je kan? So, kita pilih je lah AB. So, kat sini dia boleh jawab lagi. Dua-dua pula jawab B. Okay, tadi dua-dua jawab terus, sekarang dua-dua jawab B. Okay, so kita boleh publish. So, nampaklah sini. Okay. Okay, kita masuk poll. Okay, di sini saya dah terangkanlah. Student, okay, ini paparan pelajar. Kita tak nampak tadi kan? Sebab itu paparan saya. Paparan pelajar, bila kita buat macam ni, soalan ni A, B, C, D. So, pelajar akan nampak A, B, C, D. So, dia jawab yang mana satu, dia pilih. Kalau yes or no, yes or no. Gitulah. Okay, ini paparan pelajar. Okay, yang ketiga adalah share an external video. Ini kita boleh ambil video dari luar lah. Okay, sini. Share an external video. Katalah kita dah ada apa-apa URL. Saya lupa dah pula nak buka. Okay, saya terlupa nak cari tadi. Okay, boleh cari daripada ni. Saya pun belajar daripada YouTube juga ni. Sebab benda ni baru ya. Big blue button ni. Okay. Okay, contohlah yang ni kan. Okay, yang ni. So, kita boleh copy je dia punya ni. Kemudian, kita paste kat sini. Dan kita share a. Yang ni tutup dulu. Okay, share a video dekat sini. So, pelajar-pelajar saya akan nampak lah. Okay, dia direct dengan YouTube. Apa yang saya share video. Itu adalah share video. Okay, boleh eh? Okay, ni paparan pelajar tadi lah. Sama. Okay, share your screen. Kita nak share kita punya screen. Macam mana nak share kita punya screen? Okay, ada 3. Your entire screen.
your entire screen ni, bila kita klik dia macam ni lah. Sebab dia, apa yang kita tengah buat kan, so dia akan jadi macam ni. Okay. Yang kedua adalah application window. Application window ni, dia akan di sini apa yang ada sama yang berada di taskbar kita kat bawah ni. Apa yang kita buka kat bawah ni. Okay, kalau kita tengok ada Excel ke file, Telegram ke file apa, dekat situ pun dia ada. So, sama. Okay, yang ini sama dengan yang ini. Yang ketiga, Chrome tab. Chrome tab tu sama apa yang dengan kita punya yang kat atas ni, yang kita tengah buka kat atas. Kalau macam semalam saya tengah buka semua ni, so dia ada lah. Okay, ini sama. Ini sama dengan yang kat sini. Itu maksudnya. Okay, kita punya, so kita kena pilih lah kita nak share yang mana satu. Kalau yang entire screen, saya tak galakkan your entire screen sebab pening tengok. Okay, contoh lah. Kalau saya ambil ni kan, dia jadi okay, dia ambil masa sikit. So, tunggulah dia loading. Okay, so begini, nampak? So, macam mana kita nak share dengan student kan? Apa yang kita nak share? So, that's why lah saya tak cadangkan kita ambil apa tadi? Your entire screen. So, boleh ambil lah mana-mana. Kalau kita nak ambil yang dokumen di bawah, yang daripada Word ke daripada apa? Daripada Excel ke, ambil yang ni. Application window. Tapi kalau daripada laman web ke apa, kita ambil pada Chrome tab. Okay. Jelas? Okay. Okay, untuk breakout room. So, yang ni saya cakap tadi untuk buat discussion dalam group yang kecil. Okay. Contoh yang ni, kita pergi pada create. Pergi di sini. Okay. Pilih pada create breakout rooms. Okay. Okay, number of room berapa? Berapa bilik kita nak buat untuk perbincangan? Ini perbincangan di dalam bilik secara alam maya eh. Bukannya betul-betul ni. Okay. Maksudnya bukanlah ada orang dalam bilik eh. Okay. Katalah satu bilik dua orang. Berapa minit kita nak bagi dia orang? Lama sangat. Saya nak bagi 3 minit je. Okay. Katalah. Tapi sebelum kita buat breakout rooms ni, okay, kita kena ada kita dokumen, kita upload dulu apa yang kita nak diorang bincang. Sebab takkan diorang nak bincang kosong kan? So, katalah saya nak diorang bincang pasal ni. Okay, ni saya tak bagi diorang upload. So, klik ni. Okay. So, dekat sini, berapa bilangan bilik, berapa masa boleh tambah tolak. Kita ada 3 pilihan. Sama ada kita nak random dia assign. Kita klik je random dia assign. Dia yang akan assign pelajar ni dalam bilik mana-bilik mana. Atau yang kedua, kita nak benarkan pelajar tu pilih sendiri. Saya nak dengan dia lah, saya nak dengan dia. Macam tu. Ataupun satu lagi, yang ketiga kita yang tetapkan. Macam ni, yang di bawah ni saya tetapkan. Ni dalam sini. Nama tak sama kan? Sebab yang ni lain pula. Ni pada tadi. Okay. Yang ni saya tetapkan. Ni sini. So, diorang akan nampak apa tu ahli grup masing-masing je. Takkan nampak yang lain. Okay, contoh macam ni. Okay, so saya buat create breakout rooms. Okay, saya buat 1 minit je. Lama sangat kan? Okay, 1 minit. Katalah saya buat random link assign. Tak boleh ni kan? Sebab Sabtu dengan Walana sama? Nur Sabilina. Okay. Okay, bila saya buat random ni assign, dia dekat sini. So, kat sini ada 2 room. And then, kita klik pada create. Okay, so dah ada breakout room tepi ni. Okay, tunggu dulu dorang join. Cik Sabtu, sila join. Masa 1 minit je. Tolong bincang. Okay, seorang saya. Tolong bincang apa yang berkaitan tentang apa yang saya bagi tahu ni. Dorang bincang sesama dorang lah. Dorang boleh, apa? Dalam tu, dorang je lah yang dengar ni. Saya boleh join audio. Saya juga boleh join room. Katalah saya join room. Saya tengok apa diorang buat. Adakah diorang buat apa-apa? Ke diorang duduk diam-diam je? Oh, sorry. Saya tak nak dengar ni. Tu. Saya boleh nampak diorang tengah melukis-lukis. Bukan diorang berbincang pun. Diorang lukis-lukis kotak-kotak. Macam tu lah. Okay. Ni. Nampak? Saya nampak diorang lukis ni. Diorang tengah ni. Okay, bila diorang berada di dalam group ni, okay,
dorang apa tu, mereka antara berdua ni mereka bolehlah, siapa nak jadi presenter, siapa nak jadi ni pun boleh. Dorang yang nampak lah macam mana dorang nak buat. Okay. Okay. So dah habis masa dah. Bila dah habis masa, dia back tu kembali. Asal lah. Okay. Okay. Bila, okay, bila dah keluar daripada breakout room, okay, secara automatik webcam akan tutup. Dan bila kita nak gambar kita semula, kita kena pilih balik pada share webcam. Okay. So ini tadi, okay, ini bila saya buat semalam, contoh, okay, so paparan pelajar, dia tengah buat samalah. Kita tadi kan, semua nampak antara Cik Sabtu dengan Puan Hana. Okay, kalau kita nak habiskan, cakap lama sangat, 11 minit. Okay, kita boleh end awal. Kalau tak, ikut masa lah. Okay, so kita boleh masuk mana-mana, kelas. Okay, yang ni di bahagian setting yang ini ni. Okay, ni max full screen untuk kita jadikan paparan kita. Okay, kat mana ni? Ini adalah di sini. Ini. Okay. So, max full screen. Full screen lah ni. Okay. Exit. Kemudian setting. Okay, setting ni apa yang kita nak? Setting. Okay. Font size ni maksimum 125%. Kalau kita nak nampak besar, maksudnya semua akan nampak. Termasuk tudung pun akan nampak besar lah. Okay. So dia akan besar. Okay. Paling kecil minimum adalah 75. Dah terlalu halus. Okay. Dekat sini apa yang kita nak set? Okay. Apa yang boleh on? Audio? Apa semua ni lah. Okay. Kita boleh pilih lah. So kat sini pun data saving and enable webcam. Kalau kita tak nak bagi ke. Okay. Kita boleh set kat sini. Okay. Next adalah help. Kalau help ni kita klik, dia akan bawa kita kepada video blue, big blue button. Okay, dia akan bawa ke tutorial video sini. So macam mana nak guna, macam nak kat situ adalah, itulah dia punya app. Ni paparan dia lah. Kat sini ada banyak. So boleh tengoklah nanti tuan-tuan perempuan kalau nak tengok. Mungkin boleh mendalami lebih lanjut lah daripada saya. Saya pun baru petang semalam buat. Sampai malam sampai pagi tadi lah. Saya pun sebab benda ni baru kan. Poli-poli lain diorang dah start awal. Start daripada PKP 2 lagi tak salah saya. PKK je agak lambat. Saya minta maaf kan. Saya minta maaf sebab agak lambat untuk bagi penerangan pasal beli bulu button ni. Okay, next. Okay, bila dah habis kita boleh end meeting. Bila end meeting, oh ya, yeah, saya terlupa satu lagi. Sebenarnya kita punya ni tadi boleh start recording. Saya terlupa. So, start recording. Berapa lama dia boleh recording? Malam tadi saya rasa macam 5 jam. Itu ke 5 jam. Sebab saya tertidur kan. Saya tengok, saya terlupa nak off. Dia tengok pagi tadi, maksudnya dia masih ada lagi. Benda tu. Bukan 5 jam dan 3 jam. Maksudnya, bila saya off tu, dia boleh lah. Semua boleh buka. Kita boleh tengok balik apa yang kita record ni. Okay. Nak off, gitulah. Tapi bila kita end meeting, bila kita end je ni, end meeting, automatically yang kita record tu dia akan end. So kat mana nak tengok balik tu, kita kena pergi balik kepada kita punya platform. Okay? So klik dekat sini. Ni, saya punya yang saya buat tu, duration 3. 3 tu maksudnya 3 hours. So boleh dalam masa 3 jam lah. Ini yang lama saya buat lah tadi eh. Okay, nak buka balik tu, klik je pada presentation dan dia akan play pada video kita tu. Cumanya, apa yang saya nampak, video ni tidak boleh di-download. Okay, kita cuma boleh tengok dia di dalam CDOS saja. Kecuali kalau tuan-tuan perempuan rasa nak rakam balik, memang kena guna terpati lah. Okay, kena guna lain pula untuk screen. Sebab yang ni tidak dapat di-download. Setakat ni lah apa yang saya nampak. Kemudian nak tengok report. Okay, kita dapat paparan report. Ini macam biasa, macam kita nak tengok assignment ke apa-apa tu. Macam mana nak tengok student ni dah masuk ke belum. Kita boleh nampak lah student ni masuk ke berapa. Okay. Apa dia buat. So kat sini kita boleh nampak. Okay. Itu sahaja. Penerangan tentang Big Blue Button.
Saya harap dapat bagi penerangan yang jelas. Dan kalau ada soalan boleh tanya sama-sama ya. Saya pun sama, belajar juga ni. Okay, ni ada yang share notes. Okay, sama-sama. Okay, ini si Sabtu naik lagi, saya Sabtu. Okay, ada soalan? Saya stop ya. Saya ada Q&A. Okay, ada 3 soalan. 2 soalan dari Encik Chin. Encik Chin, sukar masuk melalui Wi-Fi guna kabel baru berkesan. Jadi, apakah cara yang lebih berkesan boleh dicadangkan? Okay, rasanya itu soalan yang pertama. Dan yang kedua, adakah menggunakan Moodle melalui handphone untuk akses Big Blue Button dalam Sidos lebih cepat berbanding guna laptop? Ini adalah soalan dari Encik Chin. Okay, terima kasih Cik Chin. Cik Chin antara yang peserta yang paling rajin mengikuti webinar sebab setiap webinar mesti ada soalan dari dia. Okay Cik Chin, saya cuba jawab. Suka masuk melalui Wi-Fi sebabnya saya baru juga testing semalam. Dan saya melihat juga webinar-webinar daripada politeknik-politeknik lain. Contoh yang dah buat peluang PUO, Polisas. Saya tengok 2 tu lah dengan yang dari 1 hari tu yang daripada BIPD. So kemudian saya cuba malam tadi sebab dekat rumah saya try install model dalam telefon. Telefon anak saya semua saya ambil, saya install. Try masuk sebab semua guna Wi-Fi. Okay, saya ada 2 komputer, ada 4 telefon, semua gunakan Wi-Fi untuk try masuk kepada model tu. Tapi mungkin satu kesilapan yang saya rasa sebab saya setting situ adalah with a moderator. That's why yang lain tak dapat masuk. Kecuali yang guna komputer. Handphone tak dapat masuk lah daripada model tu. Okay. So, tu saya cakap tadi, saya rasa bila kita nak setting tu, jangan kita klik pada with a moderator. Itu. Kemudian kalau guna handphone, saya dah try guna handphone bila saya sebagai moderator laju guna wifi. Maksudnya handphone saya tu maksudnya wifi lah guna wifi guna model. Untuk sebagai moderator laju. Tapi sebagai partisipan saya tak sempat nak test diorang boleh masuk ke tidak. Saya rasa sebenarnya masalah saya rasa itu je. Saya rasa masalah yang pertama mungkin kena test and error lagi yang pasal wait and moderator tu. Sebab sebelum-sebelum ni memang saya semua setting sebagai wait and moderator. Cuma pagi ni je tadi, saya try yang tadi tu, saya tak tick pun wait and moderator. Jadi baru semua cepat sikit untuk masuk. Okay. Kemudian soalan yang kedua, adakah menggunakan handphone untuk akses suratan saya cepat nanti? Itulah saya cakap tadi cik-cik. Saya malam tadi saya try jadi moderator menggunakan model melalui handphone. Okey, laju. Itu saya tak pasti dia punya connection dengan laptop macam mana sebab kat rumah saya pun Wi-Fi juga. Kalau saya buka laptop pun dia guna Wi-Fi juga. Okey, itu saya tak pasti punya. Tapi saya rasa kalau kita jadi moderator laju kot. Okey, itu kita kena test and error lagi lah. Okey, saya harap menjawab ya Cik-Cik. Okay, ada soalan lagi? Baiklah, soalan seterusnya dari Encik Muhammad Nasri Hashim. Ada perlu setting apa-apa sekiranya menggunakan webcam dan mikrofon atau auto detect? Tak perlu setting. Bila kita masuk tu, okay. Saya share balik saya punya ni. Saya punya slide. Okay. Di sini. Okay, bila kita masuk, saya rasa semua macam Zoom ke apa-apa dia akan tanya juga yang ni kan. Benda yang sama juga. Okay, kita nak join guna audio, kita nak guna mikrofon, kita nak bercakap ataupun tidak, ataupun kita cuma nak mendengar saja. Kalau kita clear mikrofon, nanti dia akan keluarlah yang ini. Dia suruh, okay, akan keluar sama ada okay. Suara okey ke tak, dengar ke tak. So kalau klik yes, yes. Ok.
Okay, untuk first tu dia akan keluar macam ni. Kemudian share webcam, barulah kita klik pada share webcam tu di bawah tu. Itu saja. Tak ada nak setting apa-apa. Okay. Baiklah, seterusnya dari Puan Emilia Ibrahim. Bagaimana nak tengok list student yang keluar masuk live video? Okay, soalan ni kan. Saya pun ada tengok webinar daripada politeknik lain pun ada juga soalan ni. Report tu, apa yang saya tengok report tu, kita tak dapat nak tengok dia keluar masuk, keluar masuk. Keluar masuk, keluar masuk. Saya rasa boleh di sini. Nanti bila akhir sekali, dah habis tu, bila kita generate report daripada CDOS, kita akan nampak dia. Macam ni kan cakap, okay. Okay, Kelvin, dia meeting join pukul berapa? Okay, sebab yang ini saya tak test pula pelajar tu keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk. Tapi saya rasa dekat paparan report ni boleh. Okay, dekat CDOS kan? Saya rasa Puan tahu juga kan? Kalau dekat CDOS. Okay, dekat sini lah, dekat log. Okay, kita akan nampak dekat log situ dia masuk pukul berapa, pukul berapa. So, kalau maksudnya, kalau nama dia dua kali, dia masuk lagi kali kedua, maksudnya dia keluar lah tu. Okay? That's why, biasanya kadang, bila kita nak setting awal tu, masa kita setting awal benda ni, kita akan, sebab tu kita setting ni, kita waktu schedule session ni, kita setting lah, boleh masuk pukul berapa, last masuk pukul berapa, lepas tu tak boleh masuk dah. Kalau dia keluar, lepas tu dia nak try masuk balik, tak dapat lah. So, maksudnya kita janganlah biarkan dia, maksudnya setting masa tu terlalu lama kan. Okay. Saya harap menjawab soalannya. Dari Encik Muhammad Nasri. Tak nampak. Okay. Dari Encik Muhammad Nasri Hashim. Untuk bahagian polling, kita boleh set jawapan yang betul bagi soalan yang diberi. Sebab tadi cuma menunjukkan persen yang menjawab. Tak boleh. Saya dah terangkan kan Cik Nasri? Saya dah bagi tahu awal tadi. Polling itu polling. Yang paparan tadi polling tu hanya menunjukkan berapa bilangan pelajar yang menjawab. Bukan untuk kita setting benda tu adalah jawapan tu adalah jawapan yang betul. Itu sebagai pop quiz saja. Kalau rasa-rasa nak set pada jawapan yang betul, later guna quiz dalam CDOS. Okay, sebab ada quiz dan CDOS, kita boleh set mana satu jawapan betul, mana satu jawapan yang salah. Okay. Thank you. Okay, dari Encik Chin lagi. Kembali kepada soalan satu. Encik Chin masih inginkan penjelasan. Ada apakah cara yang lebih berkesan yang boleh dicadangkan untuk masuk ke dalam BBB? Dan kalau dibandingkan BBB dengan external apps lain, rasanya Encik Cina ingin tahu mana satu yang lebih bagus. Dan CDOS ada usaha perbaiki kelemahan BBB melalui CDOS dalam masa terdekat? Soalan satu tu apa ya? Kelangan. Cara yang lebih berkesan untuk masuk ke dalam BBB? Memang itu je lah caranya. Iaitu kita dia BBB ni yang saya perasan networking tu, network mesti kuat. Saya tak pandai lah nak istilah orang-orang networking ni kan. Yang saya tahu kena, kalau line tu memang kena kuat lah. Tak boleh macam kalau 4 bar tu tak boleh 1 bar. Memang tak dapat. Memang slow. Okay. Maksudnya make sure network kita tu laju. Memang syok lah guna BBB ni. Okay. Wi-Fi pun saya rasa sebenarnya kalau Wi-Fi semua laju, tapi kalau Wi-Fi tu kita seorang je guna kan, kita seorang je guna, saya rasa laju tak ada masalah. Macam saya cakap semalam lah, saya guna handphone sebab mungkin masa tu saya seorang je guna, jadi lajulah. Okay, tapi bila saya nak test malam tu, ada 6 participant menggunakan satu Wi-Fi, cuma 2 orang je boleh masuk. Yang lagi 4 tu kemungkinan, saya cakap kan, ada dua kemungkinan, iaitu yang pertama sama ada Wi-Fi tu sendiri slow, ataupun yang kedua sebab saya set dia sebagai wait a moderator, itu yang menyebabkan dia jadi lambat. Okay, Encik Chin ni jelas?
Yang soalan Cik Chin tu berbanding BBB mana yang lebih okey. Kalau saya tengoklah kan, saya pun belum kaji sangat yang lain. Tapi bila semalam saya kaji BBB ni daripada petang semalam, lepas tu saya tengok webinar-webinar daripada politeknik lain, saya tengok yang video YouTube tu macam syok juga BBB ni. Tapi kalau internet laju, memang syok lah. Itulah, saya rasa memang mungkin better lagi BBB ni lah. Okay, sebab saya tengok dia pun boleh rekod sampai 3 jam. Okay, maksudnya kita tak perlu sibuk-sibuk nak register ke akaun yang lain kan, macam Zoom ke apa kan, yang mungkin ada maksimum sampai 45 minit je. Okay, yang ini boleh. Cumanya itulah, kita tidak boleh simpan kita punya, maksudnya kita tak boleh nak download kita punya video ni. Okay, yang satu pun di dalam ni kita boleh ada report kan. Kita boleh tengok report pelajar tu, pelajar ni masuk ke berapa, kita boleh set. Okay, selepas buku ni kamu tak boleh masuk. Itu. Okay, itu kelebihan BBB lah. Okay, ada soalan lain? Puan Emilia, jika tak keberatan mohon share slide Puan. Sekali lagi saya ingin terangkan seperti yang Puan macam saya sudah terangkan dari hari pertama webinar kita. Semua slides dan video boleh didapati di dalam SIDOS melalui platform e-learning di bahagian site home kita ya, di platform e-learning. Okay. Puan Emilia Ibrahim ni, kalau Puan Emilia Ibrahim daripada mana ya? Daripada Politeknik Kota Kinabalu ke? Kalau Puan Emilia bukan daripada Politeknik Kinabalu, Puan Emilia boleh ambil saya bagi link untuk bahan-bahan webinar kami. Sorry, saya ter-answer jawapan Cik Chin pula. Okay. Sebenarnya ini dia apa tu, dia punya link lah untuk, sorry. Okay, ini dia punya link ya. Tapi sebelum masukkan lagi ya. Nanti selepas ni lah insyaAllah saya akan masukkan. Okay, ada soalan lagi? Oh ya, yeah. Puan Emilia dari Politeknik Melaka. Terima kasih Puan Emilia sebab saya rasa semua Politeknik dah buat dah webinar untuk pasal BBB ni. Kami je Politeknik Kota Kinabalu yang agak lambat. Sebab saya tengok semua orang dah buat awal-awal lagi. Okay, Puan Emilia. Ada lagi soalan? Puan Ana? Baiklah, rasanya tidak ada apa-apa soalan lagi dari mana-mana pencara. Setakat ni, kiranya. Okey, saya ada ni. Saya nak untuk semua pencara Politeknik Kota Kinabalu, sebelum saya berakhir, saya nak. Selepas ni, saya share. Pukul 11.30 pagi nanti kita ada webinar. Okay, kita ada siri webinar daripada BIPD, Peranan Penasihat Akademik Semasa Pelaksanaan PDP dalam Talian. So, saya mohon semua pensyarah daripada Politeknik Kota Kinabalu untuk mengikuti siri webinar ni supaya kita dapat jelas macam mana kita nak jalankan peranan PA ni. Okay. Terutamanya bagi pensyarah PA semester 2 dan 3 lah. Okay. So, saya harap semua dapat join yang ni. Okay. Kemudian, ada satu lagi pada pukul 3 petang. Okay. Saya harap pun semua sekali dapat join, iaitu penilaian dan peperiksaan secara dalam talian. Okay, yang mana ada soalan hari itu tu, okay, kita boleh tengok kat sini lah. Sebab ini memang daripada atas kan, daripada HQ ni, daripada bahagian BPN sendiri.
diorangnya sendiri yang akan terangkan. So, mungkin mana-mana yang kita hari tu masuk webinar pertama tu ada banyak tanya kan, macam mana nak buat soalan online apa semua. Okay, kita boleh tanya kat sini ni. Tanya pun dalam bentuk Q&A lah, sama macam sekarang juga. Boleh tanya kat sini supaya kita semua jelas. Okay? Dan untuk penutup webinar, untuk penutup webinar pada hari ini, webinar daripada VIPD. Okay. Siri penutup siri webinar boleh pada hari ini adalah pukul 4:30 petang. Okay, oleh kita punya ketua pengarah sendirilah. So, hari ini punya siri webinar daripada VIPD sangat-sangat penting untuk kita semua dan untuk kita semualah, untuk kita tahu macam mana kita nak buat PDP secara online ni, okay? Menerokai norma baru. Okay, dan last sekali sebelum ni, jangan lupa esok adalah terakhir, tajuk terakhir untuk pengukuhan SIDOS kita ni, iaitu tajuk macam mana nak management activity dalam LMS management key activity yang akan disampaikan oleh Cik Sabtu Rani. Okay, itu sahaja daripada saya, Penana. Baiklah, rasanya sampai di sini saja sesi webinar kita untuk hari ini. Terima kasih kepada semua pensyarah. Jumpa lagi esok.